Hai semua, welcome to my channel. Hai semua, bertemu kembali dalam video kali ini. Hari ini saya nak masak kari pap keladi. Jom kita lihat bahan-bahan dan cara masak. Thank you.
masakan tadi. Kalau kawan-kawan suka, bolehlah cuba di rumah. Sebelum tu, jangan lupa like, comment, share, subscribe dan tekan butang loceng. Jaga diri dan keluarga kita. Jauhi COVID. Selamat mencuba. Jumpa lagi di next video ya. Thank you for watching.